Assalamualaikum. Perahu sangkut tepi sungai ni. Ha, pinang mai. Okey, hampa dah nampak benda tu sembunyi ya? Ha. Ya, saya tengok muka puan berdua macam sama kan. Ken. Ya Allah, tahan aku. Tak kena dengan muka gaya berorang ya. Okey, memandangkan mereka dua dekat sini, aku perlukan hiburan. So, hiburan dan layanan yang sangat kau ni, special. Kau buat konten apa sekarang ni? Ayah dan mak. So, aku nak panggil apa-apa. Ayah kamu. Ha, macam ibu dengan ayah kan. Sebabkan kita ni memang tak boleh nak sip bersama. Yalah, aku teringin dengar Mimi panggil aku papa. Bruh. Aduh, yo. Dah hang papa aku dah. Mami. Umi. Tak selesai bro. Kalau Umi. Kalau Umi. Umi kena hang kena panggil Wali. Daddy and Mommy. Yes, daddy. Okay, so hari ni aku berat betul nak bagi dua ni. Jadi sugar daddy. Kena. Adakah aku sugar mami? Ah, ya, aku sugar daddy begitu. Tak nak dah ke? Ha? Rasa papa tak guna. Kalah. Kau tunggu kau daddy sugar, kau tunggu kau akhir. Balas sugar daddy, sugar daddy. So takkan aku yang bawa kereta, korang lah bawa kereta. Kalau korang bawa kereta, siapa yang bawa siapa? Korang so, yang bawakan kereta. So, anak dia. Kenapa aku rasa bapak aku gatal macam ni? Boleh, dulu mami ni yang last choice, so. Mami I dulu ni lari. Mami lancar. Dengar tu Daddy katakan mami. Jadi mana kau penipu. Sorry, my mami tu orang Kedah. Kedah campur KL. So papa let's go. Papa, papa Daddy. Papa. Tak weh. Mak dengan Daddy sama. Mami, please. Daddy tak nak. Daddy rasa macam apa-apa risau kat mami ni. So Daddy, mami kena pakai seatbelt. Okay, oh, bapa okay kata, Daddy. Bagi Daddy risau. Mami kena pakai seatbelt. Ya, yeah, betul. Nanti kalau Mami tak pakai seatbelt, kalau kita terbabas macam mana? Iya. Yeah. Macam Daddy tak risaukan Mami sebab Daddy boleh tambah lagi satu. Macam, ha, anak Allah. Buruknya rupa. Amatnya baby kita macam tu. Dah lah, standard kilang pun dah. Lebih kurang ke, ini dah great spec macam ni lah rupa. Alahai. Comelnya anak Mami. Allah lah comel. Ini ikut muka awak lah ni. Aku muka Mami lah. Kenapa tak ikut muka Mami pula? Yelah. Ha, ni betul. Anak Mami mesti nak ikut muka Mami. Betul tak? Yeah. Ha, kalau ikut muka Daddy, hitam lah jadi dia. Macam ni. Daddy tak hitam pun. Daddy kurang. Dah tahu dah. Hati buat. Hati Daddy hitam. Ini nampak tak baby ni kata apa kat Daddy? Takpelah. Daddy doakan anak-anak Daddy masuk syurga. Okay? Okay, walaupun dahaka. Mesti Daddy tak mampu nak masuk syurga juga kan? Ya, yeah, sebab nak kena jaga anak dahaka macam ni. So, anak dia duduk di senyap-senyap. Pakai seatbelt tengah-tengah. Ya, yeah, baby pakai seatbelt, baby. Ya. Daddy nak fokus ni buat kereta. Mami jangan kacau. Okay. Sekarang ni, aku nak panggil adik apa? Daddy dan Mami nak panggil adik apa? Panggil baby. Baby kan? Ya, inilah adik ni. Panggil baby. Okey. Okey. Mami dengan Daddy panggil. Mami jadi baby nak mainan tu kat sana? Ha? Okey. Mainan. Ha. Nak. Bapaklah. Nak baby maki. Daddy kenapa marah baby ni? Tengok baby jatuh kat sana. Sebab baby ni tak rupa baby. Tu. Sini. Eh, buka situ. Mana baby tu? Inilah. Mana? Dah terlepas dah baby. Beli toy baru nanti okay? No! Baby, nanti kita beli baru okay? Baby bawa lah cantik sikit. Apa tu dini bawa? Mainan! Tengok tu baby. Paling dah lah baby. Jadi jahat! Mami jahat dia jahat! Nami Daddy. Ya, kenapa Nanda? Mainan. Baby. Oh, sedapnya durian. Wow, baby. Baby dah makan telan durian dah eh. Ada baby ni. Kecil dah makan durian. Baby. Ni kita tu kat belakang tu. Maminya jadi macam suruh gatal. Geli. Daddy pun gatal. Baby caring pasal baby. Yes, Mami. Backup lagi. Mami dia pun bodohkan macam tu. Bestnya kalau panggil Mimi baby. Yes.
Baby. Tak boleh dulu. Semua baby. Baby dengan mami kat atas. Beli aku. Okey lah. Jadi nak tetap. Apa? Bukan jadi dia gatal tau. Ex mami pun gatal juga. Papa gatal dulu. Baby, jangan cerita kat daddy pasal ex mami. Oh, terkantoi. Sorry, Jiji. Patutlah your mami ni jadi last choice. Yang teruk dulu. Mami jenis yang teruk. Daddy pun teruk juga tau. Daddy pun ada kisah silam tau. Daddy pun sama je. Daddy. Dulu cik juga macam tu. Daddy, bawa lagi cantik. Selalu kalau Daddy tengok dalam drama, jenis yang lelaki bini gaduh tu. Bukan lelaki bini, ada baby. Baby me. Yes. Baby. Nanti nak bunuh Daddy lah. Nanti Daddy babak kang. Babak kang. Kau tunggu aku besar ada babak kau balik. Baby. Baby ni lah kecil-kecil masa dah besar. Ikut Daddy dengan Mami lah. Itulah sebab dulu Daddy selalu ajar Mami main gym. Oh, patutlah baby macam ni. Ya. Baby. Daddy minta maaf sebab Daddy dah banyak kali cuba kita kat Mami. Nanti bila nak lahirkan, dietlah sikit. Tapi Mami kau degil. Mami kau nak juga makanlah, makan ni lah, makan tu lah. Yalah. Keluar kembang dah. Inilah hasil dia, baby. Dah jadi bab satu pula. Tak. Sebab nak tahu tak kenapa jadi macam tu? Kenapa? Sebab Mami bahagi dengan Didi. Kita tengok ke baby lah. Ni bawa lah kereta ni elok. Ya, baby. Kesian tak kita bawa baby kat belakang. Nanti baby ni jatuh peranakan. Orang kat luar sana tu tengok macam tengok macam kalau ada apa-apa kan, takut dia hilang anak. Macam Mami dengan Daddy, jujur Mami dengan Daddy tak kisah pun kalau hilang anak macam ni. Okay? Daddy tunggu anak lama tau, 9 bulan tau. Tak tahu pula hasil keluar macam ni. Senang je Daddy cakap macam tu. Daddy tahu tak Mami yang penat-penat melahirkan tau. Ingat senang ke? Nak kena jahit lah, nak kena teral lah. Macam mana kena teran Mami dulu, Daddy jumpa lah. Sebab Daddy tak sempat nak masuk bilik tentu. Sebab tu lah Daddy ni sangat-sangat. Baby nak tidur boleh? Baby nak tidur? Janganlah. Baby jangan tidur, baby. Baby murah. Ini kan konten baby. Kalau baby tidur, tak ada function lah baby. Jadi Mami gatal. Kau sikit ngadu kat Mami. Kan Daddy dah cakap, kat sini kita dua je tau. Dah sampai baby. Itu baby dia hilang. Baby dah sampai dah. Jom. Baby. Gimana? Alah bucuk macam. Gantung doang juga mami ngedit. Serasi lah. Alah baby mami. Apa cakap udang manis apa tu? Tapi kena lah baby. Muka daddy dengan muka mami kalau bergabung keluarlah muka Dekmi. Dekmi. Fahmi. Fahmi? Tak mahu lah, tak minat mana Fahmi tu. Tak minat pun. Ni sebab saya ingat dengan konten kan. Yalah. Bukan Fahmi kot. Siapa? Kita pergi berjabat Daddy kan? Nak pergi office Daddy. Mami kahwin dengan Daddy kaya. Daddy kaya. Daddy kena dalam office. Jom kita pergi ofis baby. Daddy tak ni pun tak kaya pun. Dah jazz je. Okay. Dapat janji Hish. Janji Hish lah Daddy. Mami tak kisah. Tapi Daddy nak balik ke sini. Tak harap korang boleh terima lah. Apa? Korang tengok Daddy kaya selama ni. Pakai Hish. Tapi sebenarnya kereta ni kereta pinjam. Pinjam kat mana? Pinjam kat abang ni yang mana ni. Dekat palsu. Tak pernah itu. Selama ni Mami tak tahu ke? Tak, Mami selalu sebelum naik motor. Ni bukan itu dengan Daddy. Mami sebelum naik motor dengan Daddy. Mami buat. Baby kena tahu Mami kamu tu. Tapi Mami ada daripada saat Daddy ni
pada zaman-zaman dulu ni. Zaman-zaman naik motor, zaman-zaman naik rapid KL, naik bas. Kan pergi joget, beli barang untuk baby. Untuk besarkan baby lah. Oh betul. Masa dulu, mami dengan daddy ada bawa wash suku kan? Betul. Naik wash suku pergi beli susu kat baby, betul tak? So, daddy dengan mami harap baby bolehlah jaga kelakuan baik-baik. Sebab itulah penat kan. Penat dah jaga baby betul, sampai besar betul. Macam ni. Memang besar betul. Memang besar macam ni sekarang. So harap baby boleh jagalah baby. Okay, janganlah sedih-sedih selalu. Tengok baby. Mak aku. Lately ni asyik menangis je. Asyik kesok orang. Untuk bagi mainan. Apa daddy? Daddy yang tak beli. Daddy yang tak singgah. Harap je pinjam Mona Dish. Duit je dah. Nama peminjaman tak ada duit. No, baby nangis lah. No, hadiah. Tak nanti. Nanti daddy dengan mami belikan. Okay? Baby senyum sikit. Senyum sikit baby. Senyumlah. Senyum. Dah lah tu menyampah aku tengok dua ekor ni. Anak kau sebenarnya hodoh kan? Tak sedar dulu kecil-kecil comel. Dah besar ni. Dulu rasa macam nak picit-picit je pipi dia. Oh, tu macam Mr. Bean punya. Ni, mami yang jadi masa dulu. Siapa bagi tu baby? Ni. Yang bagi? Siapa punya ni? Siapa ni? Ni Pia ya. Pia? Haa, kawan baby. Oh, kawan baby bagi? Oh, patutlah baby suka nangis. Sebab baby punya kawan pun jenis yang suka nangis. Daddy lucu lah! Tapi kan, kan kawan baby ada boyfriend. Oh, baby ada boyfriend? Ada. Baby ada mana tak? Pak Idalam. Dia bukan baby ada boyfriend? Ada. Siapa? Liang. Eleh. Aku tak tahu tak namanya. Tapi baby. Aduh hilang orang tak hilang kosong. Baby kalau Pak Wah baby kambut kambut balik. Kambut ke mana? Tak adalah Eleh kalau dia ada balik dengan baby. Baby terima tak? Serius daddy. Mami dengan daddy. Mami ni sporting je. Kita orang bagi je kalau baby kecil-kecil. Kalau baby nak couple pun boleh. Mami dengan daddy bagi je. Asalkan baby ada hala tuju yang tersendiri. Ada tuju serius lah. Bukanlah main-main. Oh zaman sekarang ni memang dah baby dah boleh kahwin ke? Boleh? Bukan. Tak suruh kahwin pun. Cuma nak bagi bercinta. Ni aku masa dulu kecil-kecil dulu. Tak ada mak ayah macam ni. Dah tu fisik kan? Oh okey. Mami daddy. Thank you, Mami Daddy. Sayang, Mami Daddy. Sayang anak Daddy. Sayang anak Mami. Sayang, Mami Daddy. Sugar Daddy, Mami Sugar. Sayang, baby. Kelinya, Mami. Daddy kakak. Kan Daddy kan jangan penyayang anak. Rasa takut nak dua rumah sekali Daddy kata je ni. Tak, Daddy sayang dekat anak. Bodoh tu je, Mami. Mami. Ya, Daddy. Ya. Nak tu dalam tu. Apa? Ayah. Ayah apa? Ayah lu. Mami je Daddy. Mami Daddy. Mami bagi Daddy buka pintu. Bagus ni mami. Ajak papi lagi jadi mini. Kakak. Ya. Kakak. Baby, mana boleh kacau orang. Agak. Kacau orang ni. Oh, sorry. Kenapa kena marah? Ini lari, baby. Ini. No eyes. Ayolah, ni nak. Oh, dah. Inilah. Okay. Milo. Milo jam. Baby nak apa lagi? Roti nak roti. Apa nanti? Tengah, yang ni lah. Yang tu jam. Betul lah, dah esok-esok minta lain lagi. Okay. Betul eh, tu je eh. Jam. Kakak. Kakak. Nak tanya boleh tak? Nanya boleh tak? Nanya boleh tak? Mami dengan daddy kita comel tak? Baby janganlah buat macam tu nanti. Comel tak kak? Comel kak? Comel tak? Aku rasa berat nak cakap ini. ni bayar. Kenapa kak tak comel kak? Sorry kak, anak saya ni buas sikit. Anak buas.
Sebab saya dah dapat memang dah dah respect macam ni kak. Apa ni tau? Ah dah lagi jatuh terus. Dah dapat dah lagi. Okay kak, terima kasih kak. Sorry kak. Thank you sister. Jom. Good guys. Baby nak. Oh, so kecil. Ha? Tak bila nak ke Cina lah. Ni awak ada ajar anak awak cakap Cina ke? Ada lah tu. Boyfriend dia Cina ke apa? Ya, sorry eh. Panas sikit eh. Eh, jangan comot-comot. Jom. Ni, baby balik. Milo. Dah, jom. Balik, daddy. Ya, mami. Daddy. Mami. Yeah. Thank you so much. I want to explain with you. Daddy, kenapa tak rasa macam tu? Oh wait, we stop it. Yeah. I want to singing with your mom and father. Pandainya, yeah. SKP. Pandainya speaking anak daddy. Okay, I was singing now. Wait. I am daddy, I am mother, butterfly, butterfly, and I'm a baby, I love you mommy and daddy. Thank you mommy daddy. Welcome sayang. Bye. Bye.